Okay, menu viral 2003 yang terasa cuba ialah kekasui dan roti wow. Yang saya pernah tengok-tengok lah dekat TikTok yang viral tengah hot sangat viral ni, apa makanan tanghulu yang mereka buat apa nama buah celup dan apa air gula. Air gula lepas tu benda yang jarang orang buat lah. Tak, bagi saya sebab pembuahan kan. Bila lain daripada yang lain orang buat, so jadi sukalah. Nak katakan sebab kadang-kadang buah-buahan campur-campur dengan manis, itu yang jadi orang suka. Okay, kenapa saya suka makanan viral 2003 ni, antaranya ialah kuih kasui. Sebab ia mengingatkan saya kembali zaman kanak-kanak saya dulu. Mak saya selalu masak kuih itu. So bila kali ni dia comeback viral dengan acuan yang berbeza, so benda ni menarik perhatian orang ramai untuk try. Roti wap ni dia ada banyak pelbagai perisa macam kari ayam, coklat, kaya. And untuk cuaca kita sekarang dekat Malaysia ni, makan panas-panas memang ngam lah.